ni yang industri punya. So yang ni is for our project eh. Dengar betul-betul eh. Lab fokus betul-betul. Sebab apa? Dia nak dipakai dalam project final. Ya, yeah. Project final berapa persen? Berapa persen project final kita? Udah. Berapa persen? Final project berapa persen? Oh. 20. 20. Ada student tak ni? Saya tanya soalan ni senyap ni. 20. Ya lain senyap ni. Saya tak buat kelas saya macam ni. Saya buat video je lah. Dia tak nak respon kan, saya tulis kat situ. Class participation is counted as marks. So kalau you jawab tu, you seorang tu, okay ada engagement lah. Tapi kalau you expect saya seorang bercakap online, saya tak berminat kot. Saya bagi video nak. Nak video ke nak saya bercakap ni? Cakap saya. Tapi yang lain tak nak respon ni? Seolah-olah macam saya seorang je. Ah, yang lain nak respon tak? Saya tanya soalan ya, kan? Nak. Ah, respon lah. Saya tanya kelas. Yang lain diam ni seolah macam tak nak interact dengan saya. Nak ke tidak? Saya tanya. Nak saya buat video ke nak saya buat online ni? Online. Ah, dua orang dia jawab daripada 22. Yang lain? Ada tak? Online saya. Ya, tahu. Yang lain ni mana? Aduh, nak kena panggil ke? Sedih lah saya yang korang buat macam ni. Tak? Tak apa panggil? Nak buat gelas tidak? Saya cakap seseorang ni. Nak se. Nak se. Respon lah. Lebih baik kita tak jumpa online. Tidur sebab saya ada meeting ni pukul 10 dengan rektor. So saya kena habis cepat. Saya kena cepat. Dalam pukul 10 saya kena off eh. Saya ada meeting mesyuarat ketua bahagian lah. So minta tolong je sama. Dewi Cassandra, siapa dia? Dewi. Saya sir. Tak datang eh. 18.4. Haa sir. Kenapa eh? Saya sakit pinggang. Saya lupa nak bagi dosa. Sakit pinggang. Yalah. So, counted lah eh. So, tak ada lah. Alright. So, yang lain. Okay, saya. Hati-hati tau sebab attendance kita dah start ambil ni. Lepas validation. So, kalau you leka dengan lalai nanti, so mungkin kena bar lah. Minta tolong faham eh. Status ZZ. Itu je. Saya tegur lah. Bukan marah. Saya tegur eh. Alright. Boleh saya teruskan? Boleh eh? Boleh sir. 22 ada 3 orang tak datang. Ada 4. Takpelah. Nanti saya tengok kat attendance lah. In future eh. Baik. So hari ni lab yang pertama ni very simple lah eh. Ke introduction kepada software yang kita kenali sebagai Cisco Packet Tracer. Dan hopefully student semua dah download eh. Saya harap semua dah bersedia kan. Dah download belum? Dah install? Dah tengok YouTube? Dah kan, tengok-tengok sikit lah. Uish, macam kan susah je. Takpelah, kita pelan-pelan lah. Lama-lama pandailah. Kita akan bermain dengan software ni daripada minggu ke 4 kan. Minggu ke 4 kita start. So minggu ke 12 dah kena buat projek. Alright. So minggu ke 12 dah kena start. Sorry. 12 dah kena start lah. Maksudnya 12, 13, 14. Dah kena siapkan dalam masa 2 minggu. 2 minggu eh. So you kena mahir lah software ni in order to proceed with your final project eh, with your team lah. So team sepatutnya dah ada eh. Kena pilih team dah 4 orang eh. So saya minta next week lah, saya minta senarai tu daripada class rep dengan penolong untuk update saya. Senarai ahli kumpulan
dan lantik satu ketua, ya, yeah, for our final project. So next week saya nak tengok. Okay, so berapa kumpulan ni kita ada dan kita boleh mulalah. So hari ni saya bagi introduction saja kepada software Cisco Packet Tracer. Software ni amat-amat famous, ya, yeah, kepada mereka yang kerjayanya network engineer, ya, yeah, security engineer, telco engineer, networking administrator, untuk design network, untuk configure network, untuk maintain network, untuk setup sebelum the actual lah, actual implementation physical, eh. So software ni amat berguna. Saya pernah pakai dulu masa saya kerja kat Cyberjaya lah. Bahagian network division dengan security lah. So memang kena design lah, yeah, sebelum kita buat betul-betul physical construction, kita design dulu lah, yeah, dan kita testing, kita configure. So bila dah okay configuration testing ni, baru kita sambung secara physical. So kalau siapa yang berminat bidang network, dia mesti mahir lah software ni. At least dia mesti mahir. Banyak lagi software lain. Banyak lagi software lain. Online ni. The software yang lain yang ada adalah GNS3. We got another software that you can explore is GNS3 and Cisco Packet Tracer, eh. So one of the famous software that we use for design and construction of network is Cisco Packet Tracer, ya. Yeah. You boleh tengok dekat Google, you boleh tengok dekat YouTube, eh. So ramai pakailah, eh. So banyak video-video, kan. So mainly kalau kita tengok subjek ni, kekuatan dia adalah mereka yang boleh buat subnetting, buat subnetting of networks, dan dia design dan dia configure network tu. So itu yang jadi projek tu. So student kena tahu chapter 10. Dia kena tahu subnetting, IP subnetting, dia subnetkan network tu. Lepas tu dia design and then dia configure IP tu, and then dia testing lah based on the configuration tu. Itu kemahiran yang perlu dapat daripada subjek ni lah for our project assessment. So I do mainly suggest that you selalu tengok lah, selalu buat, eh. Sebab dia software ni makin selalu kita gunakan, makin selalu kita familiar, kita makin mahir. So selalu buat latihan dengan Cisco ni, tengok macam mana YouTube, eh, apa yang diorang configure switch, eh. Saya akan ajar tiga configuration lah, eh. Untuk saya ni, you ada rezeki lah kot tak? Rezeki Allah bagi kat you lah, kan? Apa dia? Apa? Untuk lab Cisco, saya ajar student saya, saya tak expect persyaratan yang ada ilmu ni lah, eh. Sebab saya certified. Saya di antara yang certified Cisco dekat FSCM Johor. So kalau you kata saya ni power, tak lah. Saya ada certification professional, iaitu CCAI 101, dan saya ada certified CCAI 102. So yang ni untuk Cisco certified professional, eh. Certifications Cisco professional lah. So kalau saya mengajar kat luar, satu kepala dalam 5,000 lah. Untuk subjek ni lah, macam saya ajar lab ni. Alright, so yang ni saya ambil di UiTM Shah Alam. Course certification adalah RM5,000. Itu masuk exam lah. And practical. So susah, eh. Saya ambil tu dalam 2 minggu lah. Saya berkampung kat Shah Alam. So di antara satu-satunya pensyarah yang ada certified Cisco lah, saya lah kat Johor ni. Dan Puan Nur Aisyah pun dah lama dah dia tinggal, kan. Dia dah tak apply lah. So yang ada tu 3 orang. Cik Adi dah pencin. So saya dan Puan Nur Aisyah dah lama tinggal. Dia masih dekat college lama lah. So dia ada juga, cuma dia tak apply. So mungkin dah lupa kot. Alright. Okay, so saya ada sedikit something lah yang saya boleh share, betul, eh.
you punya rezeki lah kot. So kesian yang 4H tu saya tinggalkan lah. So 4G dengan 4D saya akan ajar. Okay, apa yang saya ajar adalah configuration yang mahal ni yang dekat industri ni adalah switch. Ni secara command line ni mahal ni bang. CLI eh. So ni macam Linux lah. Configuration apa lagi saya ganja untuk you punya. So you punya level project tu tinggi sikit daripada group lain. Ni you kena configure pakai command. Yang lain dia pakai klik-klik je. Klik-klik ni kat luar tak pakai lah eh. Industri dia akan pakai command. So command-command ni saya akan share dan you at the end you kena configure you punya switch dengan router dalam design untuk project. So bila kerja kat luar nanti dia ada impact sikit lah kan. So project tu orang kata bukan calon-calon project lah. Project yang ada substance ya. Yang agak yang kata kalau bidang network tu agak macam level degree lah. So ni sebenarnya bukan level degree tapi budak degree pun saya rasa dia akan sampai level ni lah. Budak-budak CTN Justin eh. Degree Justin tu CTN lah. Okay, so kebetulan saya ada lah certified tu. Saya ada beberapa certification. Selain daripada Cisco, saya ada certified DataCamp Data Science. Saya ada Python Programming dengan R Programming. Untuk Data Science, saya ada Hadoop eh. Hadoop, MongoDB dengan saya sebenarnya Apache untuk ni lah, untuk Big Data lah. Ada sikit lah. Saya ada IoT, saya pernah buat sikit. Internet of Things tu saya configure pakai apa lah. Terminal lah. Saya pakai construction tu circuit eh. So saya di antara underdog. Saya low profile tu tak? So ramai yang macam siapa yang technical lah FSKM ni. So saya di antara yang kena bawa amanah technical tu. Sebab tak ramai pensyarah yang akan sampai level ni sebab semua dah pergi development, semua dah pergi web, semua dah pergi mobile, semua dah pergi sistem apa nama programming tu. So saya di antara yang perlu membawa technical. So yang kalau saya pencet nanti tinggallah beberapa orang lagi lah yang ada yang technical expertise ya. Selain daripada tu saya Linux Professional Certification. Saya ada Linux Certified. LILPIC level 1. 101 ni. Ni pun dalam berapa ribu lah. 10,000 kot. Ambil tahun 2020. Mahal tak semua benda ni? Mahal. Duit mahal siapa? Tu. Duit UiTM. Untuk siapa? Untuk student UiTM. Bukan untuk saya lah. So kalau saya bangga dengan ilmu-ilmu yang Allah bagi kat saya ni, tak diguna tu lah. Kalau dia tersimpan tanpa dimanfaatkan oleh student, tanpa diamalkan oleh student, maka setakat saya seorang dia terror duit, saya tak bayarlah tu tak eh. So saya share lah. Bila saya share tu saya expect student pun faham ya. Tugas kita berat. Bila kita belajar satu subjek, projek akhir tu yang menunjukkan kita kita boleh pegang subjek tu. To make sure projek tu you buat, jangan suruh kawan buat. Faham tak maksud saya? Bila lecturer mengajar, you try to gain something from the subject lah. Subjek tu ada kekuatan dia, subjek-subjek yang kita belajar ni. Nampak? Dia kekuatan ni dekat projek tu pun kita nampak. Wish. Aku boleh buat lah subjek ni. Subjek ni ada relevan dengan industri tak? Confirm lah network. Memang industri pakai lah. Kan? Tanpa network, sistem tak boleh run. Tanpa network, server tak boleh functioning. Tanpa network, maka matilah IR 4.0. Betul tak? IR 4.0, Industrial Revolution 5.0. Matilah, dia tak ada network. Semua orang bersandarkan kepada cloud sekarang ni. Cloud infrastructure tu network. So you kena tahu network, you kena tahu communication. Sebab itu je lah dia punya platform untuk survive. Nampak? Stand big data tu tak ada network, macam mana data tu nak consume? Faham tak maksud saya? So bidang ni, bidang ni amat-amat kritikal lah. Tapi tak bolehlah kita deny bidang lain, betul? Programming tak nak belajar, multimedia tak nak,
OS tak nak, 159 tak nak, elektronik itu semua kau pergi buang pula. Tak boleh lah sebab kita computer science. Design dia kena belajar semua. Eh, tapi dalam belajar banyak-banyak tu, adalah yang korang rasa macam, saya nak buat benda ni lebih jauh sampai ke PhD ni. Then mungkin nampak lah. Macam saya minat technical. Saya tak minat sangat development tu. Memang saya boleh buat pun. Saya system development, AI, data science, information system, DSS, MRI semua saya boleh buat. Mobile saya boleh, IoT data. Cuma saya ada satu bidang yang saya memang nak buat pergi jauh. Itu bidang technical lah, network security lah. So itu saya study sendiri. Ni tak ada orang pergi dengan saya. Saya pergi seorang-seorang tau. Wakil satu-satunya pensyarah apa? Pensyarah siapa saya? Saya wakil pensyarah mana? Kalau pergi kursus tu, FSKM satu-satunya pensyarah sains komputer yang pergi. Tahu tak siapa yang pergi certification tu? No. Semua pensyarah FKE. Tahu FKE? Tak tahu, sir. Aduh, kau ni bawa tempurung apa? Kejuruteraan. Aduh, terpaksa gudang bang. Elektronik pula lah. Elektronik. Electric engineering. Dia orang semua yang pergi sama dengan saya tu telco. Dia bagian bidang telco, Dr. Ashraf tu. So saya seorang ni sains komputer yang ambil certified ni. Tak, ni sains komputer saya seorang je yang pergi masa certified tu. Dia semua dekat 30 orang. So, unik ke? Saya suka benda yang unik. Saya tak suka ramai bidang tu. So, orang akan refer kat saya lah. Siapa power lah network? So, saya tak boleh sebut diri saya. Student akan nampak. Uish, ni lecturer FSKM ni ada seorang ni. Ni pasir gudang. Nampak eh? Boleh? Nampak ke? Boleh saya. Maka ambil lah ilmu yang saya nak bagi. So dapatlah sikit sebanyak lah. You boleh cuba apply untuk projek. So projek ni penting sebab you kena nampak chapter 10. Chapter 10 kena mahir dulu. IP submitting. Tiba-tiba terror IP submitting tu kena mahir dulu bang. Konsep dengan praktikal dia. Selagi tak tahu benda kat sini, selagi itulah apa benda kena buat untuk projek. Projek tak kerti apa lah. Projek akhir. Final. Okay. So saya harap dengan ni saya bakar semangat lah. Student-student CS110 ni agak bukan ikut jejak saya lah. Mungkin ada orang kata apa. Apa tu motivasi kan. Maksudnya ada macam sedikit rasa macam wish. Okay nak try ke lah kan. So try tu boleh tapi kena ada kesungguhan lah determination yang tinggi. Walaupun semua orang tak nak ke situ, saya pergi situ. Sebab saya memang ada pasal niat lah untuk masuk bidang ni. Alright, dan bidang ni amat-amat kritikal lah untuk dalam sains komputer. Dia tak ada ramai yang expert lah untuk network. Walaupun ramai yang kita tengok PhD network lah, tapi diorang bukan dia technical lah. Dia technical ni tahu tak bang? Apa maksud technical? Tahu tak technical? TVET kan? Kita tengok budak-budak TVET vocational betul? Tahu tak? Betul saya. Politeknik. Kau tengok budak politeknik tu nampak macam kecil je tak? Alah aku ni kira budak ni. Jangan cakap bang. Kemahiran technical dia lagi power. Saya tak pandang rendah kat geng-geng TVET ni. Contoh UTEM kan, MTUN, Universiti Teknologi Teknikal Melaka, jangan cakap pasal lah. Itu power tu. So, saya amat-amat berterima kasih kalau saya ada kolaborasi dengan student UTEM, student politeknik dengan vocational lah. Sebab saya nampak kemahiran teknikal dia jauh lebih tinggi daripada kita lah. Walaupun mereka ni peringkat diploma. UTEM degree lah. Politeknik diploma, politeknik pun dah degree, vocational diploma. Biteknikal orang lagi tinggi dari kita. Kita ni banyak teori sebenarnya. Macam tak? Bergebang je kan, 3-pointer 3.99. Tapi bila masuk teknikal je, kemahiran out.
hancur lebur. Bila masuk praktikal je, out kemahiran. Programming bolehlah. System development bolehlah. Mobile development bolehlah. Pembangunan mobile, mobile apps tu bolehlah. For technical, contohnya server server configuration, server optimization, optimization of server, alright, network construction, network punya orang kata apa, buffer semua, apa, load balancing, nampak? ni korang tak terdedah benda tu sebab apa? Korang belajar je benda yang ada dalam syllabus CS110 tapi tidak tahu ke mana hala tuju sebenarnya. So bila degree nanti boleh nampak lah kekuatan diploma tak nampak sebab kita memang semua belajar. Betul lah. Baik, so saya bakar sikit semangat kat situ. Dan saya dah perkenalkan diri saya kan. Siapa nama saya? Kita tak berkenalan tak? Siapa nama saya? Boleh nampak kat sini tak nama saya? Nampak? Nampak sir. Boleh nampak sir. Yeah, boleh nampak kan? Wan Humairah. Saya sir. Apa jawatan saya kat fakulti ya? KPP, Ketua Pusat Pengajian. Oh iya ke? Saya hampir terlupa lah. Okey, saya betul saya KPP, cuma saya ni baru naik lah. Saya boleh naik pangkat jadi 6 bulan kot. So saya ganti Puan Yusinta kan. So basically saya punya pengalaman tak berapa banyak ada lah, cuma saya cubalah saya cuba untuk pengurusan lah. Biasa lelaki ni pengurusan dia macam ni sikit kan, dia relax sikit. Kalau perempuan tu dia very stiff Tapi insyaAllah saya cuba Baik, so when we talk about lab, saya harap semua boleh ikut saya lah Lab ni study you follow saya dulu. You tengok saya buat dalam lab ni, lepas tu you buat kemudian. Faham You buat bersama dengan saya pun boleh, takut you tak terkecap. Kicap nanti. You tengok saya buat, you record. Ada student dulu-dulu dia record. Bila saya demo je command tu dia record. Lepas tu hujung minggu dia buat balik. Dia try balik. Macam video yang dia record yang saya demo tu lah. So dia buat balik, dia buat balik. Dia di lain waktu. Hujung minggu, once masa dia free, dia tengok video saya tu, dia buat. Lama-lama dia jadi terror lah. Tapi kalau setakat ini first time you tengok and then lepas tu, tak lah, memang tak aku buat benda ni lah. Memang habis lah. Dia tak lekat lah ilmu tu. So ilmu ni kena praktis. Kena selalu praktis, kena selalu determination, kena ada kesungguhan dan kena cabar diri untuk buat di lain, lain di dalam kotak yang berbeza tu out of the box, di luar kotak, di dalam kotak lah. Boleh? InsyaAllah Baik, kita sekejap je hari ni introduction, jangan expect tinggi sangat. Hari ni kita configure rasa. Janganlah, sabar kak, abang. Relax tu. Lab yang pertama pun tak lepas lagi. Lab crimping cable tu. Itu kena lepas dulu. Yang ini projek So agak jauh lagi lah. Dia punya tu Sekejap saya. Dia punya ni mana pula lagi Okay, boleh? Okay, dah buka dah yang kita punya tu. Yang kita punya apa? Dengar? Dengar tak? Boleh dengar? Dengar, sir. Dengar lagi Okay, baik. Okay, saya tak boleh buka ni. Aduh, sudah. Buka lah. Sekejap lah. Okay, kita buka ini Okay, so apa yang kita nak buat ini, kita nak construct je, berkenalan lah dengan software ni. Kita nak tanya khabar dia kan. Halo, khabar sihat? Macam mana kita berkenalan boleh? Lebih kurang macam tu lah. Baik, so apa yang saya nak you lihat adalah, kita tengok basic dulu boleh Okay, so basic dia, you baca manual lah. Boleh? Jangan malas nak baca manual ni. Macam tak faham. So, ni macam mana ni Azul?
Sebab you tak belajar, betul, IP ni. Memang you tak boleh nak grab lah. Once you tahu chapter 10, tu yang saya cakap tadi. Kena belajar chapter 10 tu. Tapi yang ni boleh kot. Yang simple cable network ni boleh kot. Yang ni saya ajar je lagi. Saya pakai sample. Yang ni boleh kot. Experiment 6.25 yang saya demo je lagi. Ya. Berapa PC dia pakai ni? Boleh buka manual ni eh. Guys. Plus. Tidur ke apa? Makan nasi lemak ya, apa? Ya, saya buka sir. Tidur yang mengantuk lah. Okay, yang ini boleh saya demo lah sekejap lagi eh. Kita baca lah. The basic functions of packet tracer create a simple network using two hosts, dua PC lah. Saya connect pakai dua PC eh. Nanti saya demo jam eh. Dan observe the importance of using the correct cable type to connect PC. Dia akan ceritakan macam mana nak connect dua PC lah. Menggunakan peer-to-peer ataupun the bottom left hand corner is representation. Apakah device ke? Purpose straight, through, sekejap eh. Saya baca sekejap eh. Crossover for... Crossover for what? Oh, sekejap eh. Okay, network by switch pun. On the PC, oh ni peer-to-peer. Yang ini dia pakai hub. Yang ini dia pakai switch. So hari ini saya ajar connect eh. Saya ajar connect dululah eh. Cable device start topology. Start dia pakai switch. Switch 1 pergi start. So hari ni saya akan pakai point to point connection. Satu lagi saya pakai star topology. Saya demo menggunakan Cisco lah. Construction dia pakai topology point to point star topology eh. So especially on cable nanti saya terang eh. Nanti kita pakai cable mana lah. Alright. Boleh faham tak ni? Boleh sir. Boleh ya? Alhamdulillah lah, takut saya cakap seorang-seorang ni sekejap lagi. Saya ni merepek seorang-seorang biar dia. Aku dah tak faham dah ni. Okay dia macam ni. So nanti saya demo lah lagi. Ni saya bagi saya baca dulu boleh? Okay kita ada beberapa PC lah nak connect kan. Ni contohnya makmal 1, makmal CS1, CS2. Makmal data, so antara tu ada connecting device lah. Kita pakai router, kita ada switch. So this one is considered as your project eh. So project you must have at least two routers, connected to routers and several switches lah eh, untuk construction. Alright, so for today, we would like to learn about the physical characteristics of the devices yang boleh kita pakai dalam Cisco packet tracer ya. Yang kedua, what are the modules yang boleh kita gunakan di dalam interconnecting devices ni? Apa modul yang available ya untuk kita connect antara semua device ni lah. Now, device ni connected ke tidak? Flash. Tak kan? Dia separated lah. So tak ada cable. Tak ada kabel yang connected antara devices tu eh. So they are separated. So we have to connect lah all the devices tu menggunakan apa class? Kabel betul? Menggunakan apa? Kabel kan? Ke pakai tali rapia je? Pakai kabel. Pakai kabel lah. Kabel tu yang kita belajar masa minggu ke-6 nanti. Yang lab kita tu, kabel Cat 5 tu. Kategori 5, kategori 6, LAN kabel tu nama dia di bawah twisted pair. Twisted pair kabel orang panggil dia. Cat 5, Cat 6 tu twisted pair kabel. Dia ada banyak jenis kabel. Boleh pakai coax kabel macam kabel Astro. Wih, biar tu dah ni, boleh masuk ni. Hyronisa ni siapa lah? Hello Nisa? Saya sir. Eh, kenapa masuk lambat macam ni? Saya punya U-Future ada problem sir. Aduh, saya tak jumpa link kas. U-Future, yelah tak apa.
Isha pula takut apa benda jadi pula kan. Okey, okey, okey. Whatever eh. Join je lah. Saya tak ada masalah tapi Isha pula lambat-lambat eh. Ha, tapi tak apa. Baik, so we are using cable eh. Boleh eh. So now hari ni saya create LAN. Saya create command line eh. So saya akan tambah skill ni sikit-sikit dengan you lah. Lama-lama you jadi pakar. Jadi expert. Yeah. So setakat saya kata, okay, design satu simple lab eh, menggunakan star topology, hybrid dengan router dengan switch. You dah tahu dah. So berapa banyak PC sir? Berapa banyak router sir nak pakai sir? Dua eh sir. Okay, nak pakai switch berapa banyak sir? Ada 6 switch. Okay sir. So PC ke laptop? Kita pakai PC cukup. So nak pakai cable apa sir? Cable pakai straight through. Alright, so crossover nak pakai sahaja. So budak tu dah tahu. So kena setakat saya suruh dia design network, dia dah tahu lah. Sebagai budak yang handle network kan. Okay eh, so hari ni saya pakai je lah construction ni. Cuma saya connect saja eh. Saya buat apa hari ni? Saya configure ke saya connect? Connect je sir. Connect je bang. Jangan gelabah sangat bang. Jangan kita nak gelujur nak jadi terror terus. Superhero kan. Relax bang. Pelan-pelan kayu ha. Eh. Okay, kita connect. Minggu depan kita configure. Minggu satu lagi main dengan kabel eh. Lepas tu configure balik. Slow-slow. Relax. Tengok macam mana kan. Lama-lama. Seronok juga eh main benda ni eh. So bukan main bang. Benda ni tools yang orang network engineer pakai. Bukan sebarangan tools ni. Tahu eh? Ni bukan sebarangan tools ya. Ni adalah industrial punya tools yang dipakai penuh oleh jurutera network dekat luar. Ni bukan calang-calang kita duk pergi sentuh software ni. Dan bukan calang-calang pensyarah boleh ajar software ni. Dia ada certification macam saya yang boleh ajar sepatutnya. Tetapi pensyarah lain pun boleh ajar kalau dia tahu kan. Tak ada masalah. Ada kampus tak boleh ajar benda ni. Sebab apa? Pensyarah dia tak reti macam nak pakai. GNS3 contoh kan. GNS3 tu dia antara power. Raup dia ada kepakaran. Johor Alhamdulillah ada kepakaran boleh ajar Cisco. Terengganu tak ada. Diorang belajar pakai apa? Excel kot. Dia buat tutorial je. Pasis, soalan pasis. Tu sedih jugalah kesian lah. Kampus Kedah tak ada juga asalnya. Melaka ada, Perlis ada. Sarawak dulu tak ada, sekarang ada. So dia tak semua kampus ada kepakaran yang boleh mengajar Cisco lah. So bersyukur eh. Alhamdulillah Johor ada pensyarah. Dia ada kepakaran ni yang boleh ajar eh. Kepada pensyarah student-student lah. Dan saya teringin nak buat banking sebenarnya untuk budak-budak computer science eh. Cuma saya, masa saya terhad lah sebagai ketua pusat pengajian eh. Saya memang nak buat lah satu pertandingan lah eh. Cisco Packet Tracer Competition antara semua pelajar computer science. Saya nak buat sebenarnya dan saya nak berlawan dengan Diploma Electrical Engineering dekat Pasir Gudang. Diorang pun belajar benda ni. So korang boleh berlawan dengan diorang. Eh? Kita tengok siapa menang. Tak. Tapi kita belajar lah dulu. Kan? Diorang ni daripada semester apa dah belajar kan. Boleh lah nanti saya cuba fikirkan. Tapi korang dah tak sempat lah. Part 4 dah kan. Yang boleh junior boleh lah kot. Yang part 2 ni. Kita train lah dia. Eh? InsyaAllah nanti doa-doakan lah. Adalah competition internal for Cisco Packet Tracer Network. Competition eh? Selain daripada hacking kan. Hacking tu pun saya nak buat tu. Saya depan lah kot. Hacking, hack and apa nama, ethical hacking competition. Dulu saya buat. Cuma PKP ni tak boleh lah. Betul tak? Nanti saya buat lah. Okay. Boleh ke saya teruskan competition tu ke tak berminat computer science ni? Korang minat apa? Programming competition lah. Suka eh programming lah. Multimedia competition eh. Suka ya benda-benda tu. Tak? Ha? Azli? Multimedia rasanya, competition? Ramai yang minat network kot. Cuma diorang tak tahu sebab susah sikit. Multimedia kot Azli. Ramai minat lah multimedia.
graphic design ya. Ya tak suka. Video competition lah tu. Tapi cancel. Sam ni yang ambil 320 lagi ramai daripada ambil 305 se. Oh. Betul. Dia punya impak dia kan security tu. Memang ramai ambil. So baguslah eh, korang dah sedar di kan bahawa security dengan network ni tidak boleh dipisahkan lah. Dan amat penting dalam era IR 4.0 lah. So student computer science kena bertukar pemikiran sikit lah. Tak, programming tu bagus. Korang kena ambil. Jangan tinggalkan kan. 305 tu pun okey juga. Dia ada Python, dia ada 3-5 programming language eh. Belajar secara basic lah. Tapi security tu dia ada impak sikit besar sebab dia ada substance dekat industri. So budak nampak macam nak try lah. Dan dia tak ada programming pun dalam security. Dia just technical configuration semua kan. Main tools. Saya kalau jadi you, saya ambil security lah. Sebab saya nak try something yang lain eh. Di lain daripada programming lah. Tapi tak boleh salahkan student eh. Baik. Tak apa. Yang tu cerita lain. We share another session ni. Baik, sekarang saya mulakan eh. 8.40 ni saya meeting lah pukul 10 insyaAllah saya sempat kot. Okay, saya tutup yang ni jap. Boleh eh. Saya tutup yang ni, saya pergi kepada packet tracer terus lah. Alamak, saya tutup tu dah buat apa lah. Patut saya baca menu tadi kan. Alamak, kejap eh. Sir, apa sebab ni sir? Saya dah ready lah ni. Apa sebab saya tutup? Aduh, saya patutnya dah boleh buat tadi. Okay, buka balik. Oh, jap. Okay, saya ambil sudah menu lah. Okay, semua boleh ikut saya eh. Tengok saya buat tu. Okay, saya start dari sini. Eh? Okay, the essentials of using, okay, Cisco saya introduce dia eh. Okay, nampak saya punya desktop eh? Nampak sir. Okay, so you dah install kan? Okay, you buka Cisco Packet Tracer. Tak kisahlah version berapa pun, 6.1 ada, 7.5 pun ada. As long as adalah benda-benda ni eh. Okay, saya intro dulu. Okay, Cisco Packet Tracer ni adalah satu software yang kita boleh gunakan untuk design network lah. Untuk projek kita eh. So, kena pandai gunakan lah macam mana. Yeah? Okay, so kalau kita tengok kat sini, tak banyak mana pun dia punya menu dia kan. So, kita tengok kat atas ni, open samples. Yeah? So, boleh save kita punya design tu, packet lah, PKT lah. Lepas tu, boleh preferences. Kalau nak tukar user profile, saya tak tukar benda-benda ni. Saya pakai je. Eh? Dan boleh zoom kalau kecil. Eh? You punya zoom out lah. Tools drawing palette ni, untuk yang sebelah sini, untuk saya buat labelling. And also customer device dialog ni saya jangan pakai lah. Customization ni kalau saya nak betul-betul tukar eh, device tu. So kat ni saya pakai je lah apa yang ada eh. Activity wizard saya jarang gunakan, multi user for port listening lah pun saya jarang pakai. Untuk security adalah scripting ni for level tinggi, mereka yang nak configure module eh. So yang ni juga di peringkat certification tak perlulah eh. So kita pakai je lah. Baik, so I start now. Okay, so the first basic is to berkenalan dengan device yang kita ada lah, betul eh? Okay, device pertama adalah routers. Dia yang sebelah kiri ni. Ni yang mana yang bulat ni kan. Ni semua router Cisco lah, model lah. Dia model ni diikut benda sebiji macam kita beli dekat luar. Beli kat satu company, Cisco kan, kita nak set up network. Dia sebiji macam benda yang fizikal tu. Hardware tu, dia seketul. Harganya dalam RM50,000, RM40,000 lah eh. Yang memang yang high resolution ni. Alright. So biasa saya pakai untuk saya mengajar, saya pakai 2811 lah. 2811 lah. Tak boleh tarik apa-apa model lah. Maksudnya apa-apa, orang kata apa, type lah eh. Type model router lah. So kalau nak tarik dia. Tekan ni, eh. Tak payah drag lah. Faham? Drag pun boleh. Tu, drag. Ataupun
tekan sekali, letak. Klik-klik. Sama kan? Sama lah. Okay, contohnya saya nak pakai model lain. Saya pakai model yang ni pula. Saya tak sini kan. Macam model lah saya pakai. So saya combine lah. Sekejap saya pakai model ni dan sebagainya. Okay, saya letak je kat situ, tak masalah pun . Okay, so nak delete, kita pakai X kat sini . Alright, so tekan escape dia. Okay, so saya letak satu router. Ni satu . Okay, tu contoh. Okay, saya tak nak pakai router dalam star topology saya. Saya pakai switch. Okay, switch pun ada banyak jenis. Ada jenis generic, ada 2850, ada yang ni. Dia ikut model lah. Model ni dia ikut actual punya hardware . So boleh letak sini macam-macam lah. Boleh banyak-banyak switch ni. So kita boleh pakai kemudian . So drag which switch yang you nak pakai. Okay, so lepas tu hub. Hub ni saya jangan pakai, dia slow dah . Dulu orang pakai dan sekarang ni orang tak pakai ada hub ni. Tapi boleh pakai untuk star topology, tak masalah. Ni wireless device, your access point, you punya wireless, wireless router lah. So this one is for our wireless infrastructure. This one is cable. Ni cable kita. Ni lah cable kita nak pakai. Yang nak connect antara device tu pakai cable ni lah. Yang gambar apa nama ni. Lightning ni. Ni cable, ni console cable. Ni straight through cable. Yang dalam makmal nanti kita buat. Yang ni crossover masih lagi twisted pair. Yang ini fiber, kentian kaca. Yang ini phone untuk analog. Yang ini serial, ni pakai serial punya kabel lah. Serial ni sesuai untuk kita connect antara switches dengan routers . Dan yang ini octa ni saya jangan pakai kot. Oh, waveform kot. Baik, so ini kabel . Okay, yang ini kita punya komputer. Ini jenis yang kita nak pakai . Kalau nak pakai komputer, tarik je. Yang ini PC. Nak pakai laptop, tarik laptop. Nak pakai server, tarik server. Nak pakai network printer sharing, tarik printer lah. Nak pakai iPhone . Mobile iPhone, phone, TV, semua benda-benda ni . Wireless tablets. Ni semua device-device yang kita boleh pakai untuk kita punya user . User kita connect lah. Alright. Dan kedua adalah generic. This is our what we call that internet. Cloud lah. Internet . LAN, MAN, WAN semualah. So they fall under cloud . So yang ni boleh connect dengan cloud. So banyak jenis . DSL lah, DSM technology. Dan yang ni adalah custom . Custom ni saya jarang pakai lah. Tapi kalau saya nak custom, saya boleh je. Saya tukar dia punya port . Semua benda-benda belakang ni saya reconfigure lah. Dan dia akan jadi ikut kesesuaian semi network . Alright. So this one is multi user ni untuk MAN dengan MAN, WAN dengan WAN lah. Antara cloud dengan cloud . Jarang saya pakai ni . Baik. So for today, what we want to do together is to connect lah . Kita berkenalan lah dengan dia kan. So kalau ni tengok case study ni, saya minta you ikut ni case study . So kita pakai LAN connection LAN design aku . Korang tak faham lah sekali. LAN design network topology apa tadi saya sebut . Faham tak korang ni? Ni chapter 1 . Point to point. Okay, so kita pakai device apa . Kita pakai PC lah. PC sebanyak PC 1, PC 2, PC 3. Server lah satu lah. Kita network sharing. Okay. Lepas tu connecting. Connecting kita pakai device switch lah. Jadi kita configure lah.
USB charge cord. Awal je lah banyak pakai banyak-banyak. Game je lagi. Ha, lepas tu kita buat LAN. LAN lah. Nanti kita, saya ajar macam nak buat VLAN. Ha, level atas ni nanti kita kena buat VLAN tu. Virtual LAN. Oh ni power bang. Kalau ada ilmu VLAN ni, wish. Memang company nak lah. Eh? Ha, siapa yang pandai configure VLAN, bersepah company nak. Sebab apa? Dia boleh mengurangkan kos setup network. Eh? Ha, so kena ambil ilmu tu lah. Belajar lah. Saya nak ajar nanti macam-macam pula jadi lah. Macam-macam tak habis syllabus pula. Ha, so saya memang ada VLAN ni. Saya memang boleh construct eh. Tak ada masalah eh. Ha, tapi nanti lah tengok lah ada rezeki saya ajar eh. Tak ada masalah. Okay? Dah? Okay. Terpakai satu je lah. Tu kabel? Kabel apa? Baca manual tu. Baca manual. Baca manual guys. Kabel. Copper. Copper. Apa? Copper apa? Dekat manual tu. Copper apa? Kau ni biar betul. Manja betul ni. Dia pakai copper apa? Se, copper apa se? Se, se tengok yang mana ni se? Kita orang tengok macam ni. Ni. Eksperimen 6425 cabling a simple network. Kabel kan. Dia beritahu apa? Kabel dah? Ni lah. Tu. Tu mana je? Tu mana je? Mana? Ni. Apa? Copper straight through. Copper straight through. Ni lah medium yang kita belajar. Layer 1, transmission medium. WiFi network layer tu. So kabel ni yang kita buat dalam makmal nanti. Copper straight through nama dia. Dalam bahasa mudah, LAN cable. Dan masa mudah lagi, twisted pair cable. Dia ada banyak jenis lah kan. Ha, so ni copper straight. This is the cable type. Okay? Alright. So, kita nak pakai kabel ni. Eh? Okay. Kita pakai ni. Berapa banyak kita nak pakai? Nanti saya try lah. Sebab ni nak tengok costing dulu eh. So, okay. Cabling dah ready dah. So, kita nak apa lagi eh? IP lah. Ni, you tak faham lagi eh? Apa eh? Saya demo dulu lah. Kang, sebab nak configure ni, saya configure sekali lah, tak apalah. Saya demokan you terus eh. Macam mana nak tengok connection ni. Okay, IP address ni tak faham. Sebab chapter 10. Tak apa, saya cerita je. Yeah. You tak faham tak apa, tak salah lah. Tapi kita nak pakai tu macam mana. You tengok saya buat. IP address ni adalah penggunaan subnetting address. Subnetting tak tinggi sangat. Address yang kita pakai untuk layer 2 dan 3 eh. Betul eh. Kita dah belajar .OSI tu layer 2 for physical address and layer 3 is network layer for logical address. So kita mesti pakai address dalam kita punya design. Betul? Betul kelas? Kita kena pakai address. Sebab apa kita kena pakai address? Sebab nature benda yang bergerak dalam network adalah dikenali sebagai packets. Betul? Betul. Dalam packet tu ada apa, bang? Content packet tu ada apa? Kalau ingat balik chapter 2, meet ada address. Dia ada betul, dia ada header. Dia ada header. Dalam header tu ada address dia, siapa yang hantar, source, siapa yang terima, destination address. Address tu boleh kita pakai dalam dua bentuk, satu logical, satu physical. Now I'm using logical layer 3. Lain daripada tu bang, dalam packet ada apa lagi? Data. Betul. Aduh. Betul sir. Ada data. Okay. Lain dalam packet tu ada apa lagi? Ada trailer. Betul eh? Ada trailer, ada checksum lah. Error detection semua tu. Alright. So kalau kita tengok encapsulation process dia, packet ni dia ada data. Dalam packet tu dia bawa data. Dia ada address. Maksud address tu akan memandu packet tu nak pergi mana lah. Tu yang boleh sampai kepada device tu. Packet tu dia akan drop dekat device tu tanya. Kau nak bawa pergi mana data ni?
Ada. Ni ada address ni. Cuba check address ni. Oh, ni daripada PC eh. Nak bawa PC 1 ke PC 6 eh. Oh, lalu mana? Lalu router 1. Tu. Address tu lah yang akan memberitahu hubs of network. Perjalanan network tadi. Betul? Dia nak bawa mana packet tu? Daripada device mana ke device mana dalam segmentation of network yang mana ke segmentation network yang mana. So you have to understand that the content of the packet tu amat penting dekat bahagian mana. Bagaimana? Guys, bahagian address tu. Dengar tak ni? Guys? Ada orang tak? Ada. Korang yang diam macam tu. Saya tanya kot. Saya takut saya cakap seseorang ni. Ada tak? Hello? Ada, sir. Ada kan? Kenapa korang senyap lah? Tengah buat ke? Tak tahu nak jawab apa, sir. Tak tahu nak jawab apa kan sebab ni tinggi sangat level ni. Tak. Korang boleh jawab ikut pemahaman chapter 2 tu. Kan dah faham dah chapter 2 kan bila kita nak pakai network. Dia ada packet, dia ada frame. Benda terak dan network tu. So bila benda tu kita faham, kita boleh relate dengan address. So bila satu PC connect pada router, dia yang bergerak tu packet. So packet tu bergerak ikut capacity packet tadi, address. Kan dia nak lompat daripada satu device ke device yang lain, dia refer pada header tu yang ada address tu. Then pun boleh dia gerak daripada satu hub network kepada yang lain. Ya. Yeah. Baik, so saya pakai logical. Yang ini saya pakai one ni memang you tak faham eh. Orang tak pernah. Saya terangkan dulu nanti chapter 10 you ingat eh. Dan subnet mask saya pakai 255 network classy lah. Ni level memang tinggi lah. Mungkin ada yang faham, ada yang tak faham, tak apa. Tak ada masalah. So I'm using the network class C punya address and the subnetting is on the class addressing lah. Sebabkan tu segmentkan network eh. So ini adalah penggunaan untuk kemahiran jurutera network. Untuk construct network tu menggunakan IP addressing lah. Untuk segmentkan network, pecahkan network dan segregate the portion of the packets tu kepada another corresponding network LAN lah. Tak faham, memang tak faham. Ni chapter yang paling last bang, paling jauh, paling hujung untuk projek kita. Tapi saya akan ajar awal chapter 10 ni. Lepas chapter 7 kot saya ajar terus. Sekejap lah. 7, chapter 8, 10. Chapter 7 saya ajar, 10, 8, 9. So lepas chapter 7 saya tu ajar chapter 10. So dalam minggu ke 8 juga kot saya start ajar lah. Okay, dah korang dah standby lah ni, saya nak demo ni. So saya pakai ini saja, maklumat ni je untuk construct So okay ni, korang ni senyap Okay sir. Saya dah jam ni, saya jauh sangat dah begini. Saya dah macam ni, kan saya cakap tadi tengok saya buat dulu. Tengok buat dulu ni, saya construct dulu ni. Nanti kita ikut. Tengok saya buat macam ni. Nanti kalau korang buat pening. Tengok sabar. Kita settle dulu. Isi dia apa? 3 kan? Ni saya construct dia punya IP tu. Kat ni level tinggi sikit lah. Dia dah masuk pada ke 9 dah ni. Tapi advance sikit lah. Korang boleh buat nanti lah. Okay. 1, 2, 3 server eh. Ni servernya. Printer tak payah. Dah. Ni saya pakai construction ni Okay, boleh? Boleh, sir. Berapa device kita kena pakai untuk connecting punya simple cable network? Kita pakai 5 lah
5 device, kita buat satu VLAN pakai switch. Kabel yang kita nak pakai adalah copper straight through, twisted pair, subnetting class C lah. Pakai network class C saja, ya. Yeah. This one is class C network address, logical. Okay, so saya start sekarang, ikut configuration ni, saya design and saya configure, ya. So hari ni saya design dan configure sekali lah. Tak apa, saya tunjuk kat you. Alright, so design, configure, dan kalau kebetulan minggu depan kita testing network ni. Okay, boleh guys? Boleh, sir. Okay, tengok, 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 tengok saya buat macam ni. Alright, tengok dia. Okay, so ni saya pakai lab 1, eh. Lab 1, VLAN, VLAN. Saya pakai VLAN, nanti minggu depan saya configure ni. Saya configure VLAN pula. Depan ni saya configure ni tau. Saya ajar you configure VLAN. Switch lah. Configure switch. Oh, cantik dia punya star. Dia balik raya. Nak tak? Tak nak? Saya ajar. Nak, sir. Ni best bang. Kalau pandai ni, kau buat security kan. Kau boleh gebang dengan budak security tu. Setakat kau tahu security, kau tak pandai configure switch. Dia dah boleh belagak pula dengan budak. Aku boleh configure switch. So, bila aku boleh configure switch, aku boleh elak daripada serangan DOS. Dia belagak. Smooth attack tu aku boleh configure. Aku boleh deny ICMP punya packet tu. Lain macam kan. So, budak yang tahu network, confirm dia boleh bawa security. Budak yang tak tahu network, confirm dia tak boleh bawa security. Dia tak boleh jaga security tu. Memang dia tahu macam nak set up, tapi structure network tu dia tak kemas orang panggil. So, nak pegang network dan security, you kena ada asas network yang kuat. Dia bawa kemas orang panggil. Kemas. Kemas kan ni budak ni. Bawa mantap. InsyaAllah you akan sampai level tu juga. Sebab mana saya dah sampai sekarang lah. Saya pun masih belajar dah dekat 20 tahun lah. 10 tahun saya bidang ni. Sikit-sikit saya belajar. Duit pun kena lebur-lebur lah. Sikit-sikit lebur. Sebab binat. InsyaAllah kita sampai. Kita manfaatkan lah. Baik. Pukul 9. Saya start sekarang. Saya design dulu. Okay. Lepas tu saya configure. Configure kat mana? Saya letak IP lah dalam design saya. Lepas tu saya testing network saya ni. Baik. Success ke tidak configuration dan design ni. Okay, follow saya. Tengok saya buat. Saya akan pakai 3 network ni. 3 network pula. 3 device . Okay, mari kita tengok. Okay, first. Tarik PC. Kita ada berapa tadi? 3 kan? Plus. Kita ada berapa PC kelas? 3. 3. Kita ada satu server, betul? Betul, sir. Kita ada printer, betul? Betul, sir. Okay. Kita ada switch, betul? Betul, sir. Switch. Ada satu. Satu. Satulah. Sekarang confused pula. Sir, switch ada berapa banyak, sir? Satulah ni. Satu. Okay, satu. Tarik satu. So, yang mana satu plan jenis? Betul juga. Saya pakai 28620 switch ni. Cantik. Pakai 2960. Model dia 2960 . Yang ni. Sorry, nombor 3. Okay. Dah kan? Ni simple LAN lah. LAN yang simple lah . So, kita connect pakai apa tadi guys? Pakai kabel apa? Copper straight through. Copper straight through. Mana nak cari ni? Ni. Ni klik sini. Okay, pergi nombor berapa? Pergi nombor berapa? Nombor 3. Nombor 3. Klik sekali. Klik sekali. Letak kat sini. Tengok siapa ni? Nak connect dia. Klik kat sini. Klik kat situ, dia keluar benda ni kan? Okay, pilih fast internet punya port. Port .
pass internet punya port. Okay, port lah. Okay, tarik. Pergi dekat switch. Boleh? Boleh eh? Okay, lepas pergi dekat switch, cari switch punya port. Port kita pakai FA01 lah. Port dekat switch eh. So, dia connect antara PC 1 dengan switch. Okay. Boleh? Saya ulang boleh eh. Untuk yang PC 2. Pergi dekat cable straight through. Klik sekali. Pilih port dekat PC. Connect pada port dekat switch nombor 2. Ini nombor 2 pula. Yang ketiga, klik dekat PC. Ambil port. LAN port eh. Pas internet port. Connect pada switch punya port. Eh. So, 03. Dan seterusnya, we are using the same cable for server. Port kosong server punya port kepada switch 04 punya port. Eh. So, sama juga untuk printer. Pas internet. And switch punya ni adalah 05. Alright, so we can see that the network has been constructed lah. Boleh guys? Boleh kan? Alamak, tak susah manalah Azli. Ni bukan programming pun. Kau programming pun kau boleh score power kan. Takkan boleh simple macam ni. Alah, ni very basic tau. Basic nanti korang punya bertergabur macam-macam kat sini. 30 PC lah. Ni basic lah. Okay. Nak labelkan dia kita pakai apa? Kita pakai ni. Ini. Apa nama ni? Place note. Okay, so kita tulis apa? VLAN configuration for LAN switching. LAN switching. Sir, tempoh tanya. Yeah, sila. Macam mana nak yang label tu tadi? Oh, klik kat sini. Ini. Oh, okay, okay, nampak. Thank klik kat sini, klik. Letak cursor tu. Kan? Lepas tu tekan escape boleh. Kalau tak nak letak apa-apa, tekan escape. Eh? Dia keluar. Eh? Alright. So, ni dia boleh tukar. Dia boleh gerakkan kita punya apa nama tu? Sekejap. Mana siapa punya ni? Oh, yang ni dia kalau penuh eh. Dia gerakkan workspace lah. Ni bawa sikit kan? Nanti diagram tu penuh sampai ke bawah nanti. Dia akan gerakkan eh. Okay. Dari ni tak ada apa-apa lah benda ni eh. Okay. Lain daripada tu kita nak besarkan. Eh. Bukan nak besarkan, kita nak tengok port status. Eh. ARP table lah. Kalau security dia mesti nak tengok port ni. Dan port summary eh. Table lah. So dia akan tengok IP tu yang masuk dekat switch ni. Ni dia boleh tengok Mac, dia boleh tengok QoS, port status summary lah. So kalau nanti kita boleh tengok bila IP dah ada lah eh. Okay, so saya dah design. Ni saya dah buat lah. Settle. Baik, so now saya nak configure. Eh? Oh, bila configure kena pakai iPhone. IP address. Kena pakai IP lah bila kita nak configure kan. Tadi design. Ni design lah. Ni dah kira mantap lah ni. Design lah. So yang ni topologi apa? Topologi apa saya pakai? Topologi apa? Sudah. Star. Ni dia pakai star. Ingat balik lah macam tu. Dia connect central. Central kita apa? Switch. Dia connect kepada central device kan. So our central device is switch. This one is star. It is a star topology eh. So boleh label kat sini eh. So nak buat cantik sikit lah. So macam ni design cantik sikit lah. Ish, tak boleh je. So fill color. Ni control Z boleh. So fill color boleh pilih. Color apa yang kita nak lah. So dalam case saya try ambil. Simple kot. Alright. So kita try tengok. Tu. Okay. So ni nama dia. Star topology eh. Okay. So boleh label kat sini lah.
Cukup tu. Okay, ni nak colorkan sikit lah. Ini LAN, satu LAN . So ini VLAN, nak kata nanti minggu depan saya configure VLAN lah. Okay, okay boleh save lah. Save design ni dulu, takutkan hilang lah. Save tekan ni. Tekan save dekat mana-mana yang kita nak letak lah. So saya pakai dia PKT . So nama dia lab 1 VLAN. Lab 1 VLAN. So dia keluar. Dekat mana? Dekat download tadi. Dia keluar macam ni. Ni packet tracer punya file, dia keluar PKT . Ni icon dia. Nanti boleh buka balik. Okay, so sekarang saya nak buat apa? Configure. Saya akan configure lah . So you follow je saya kan. Buat macam pelik, saya ni laju sangat . Tak faham . Okay, tak apa, tengok. Okay, saya dah design . Okay, saya configure sekarang. Apa kita tengok configure. Configure ni melibatkan module. So kita tengok module, kena faham. So bila kita configure, mesti module lah yang kita nak pakai. So module tu apa tu? Module tu adalah setting dekat device tu. Dia punya port, module ni port lah. Port setting port setup, port setup. Alright. Okay, saya pakai. Mana nampak module tadi Atas kan? Dia setup dynamic ni. Nanti saya try ajar you all setup configure server . Boleh lah ajar dia orang ni configure server sekali ya kot. Kalau dapat lah. Okay, kita tengok module dah. Okay, module . Okay, tengok saja. So first kena tahu module. Okay, satu klik kat sini, klik sekali je. Nampak? Nampak . Yang ni boleh on and off PC tu. Ni kalau on, off. So dia tak pegang IP lah. Ni on . Setiap PC tu boleh on and off dia punya port. Nampak? Contoh tengok. Kalau saya on, ni off . So connection loss. Maksudnya PC off. So dia tak boleh dapat network lah. So saya agak on, dia akan blinking warna hijau ni, dia okey ni. Maksudnya dia ada connection. Tapi tak configure lagi lah. Sama dengan PC sebelah. Off, on . Sama dengan sebelah. Okay. So on, off. Sebelah sama juga. Sebelah mana nak on dia? On. Betul . Okay. So printer ada on and off tak? Jawapan dia ada. Nampak tak? Sama tak dengan construction yang sebenar? Device tu. Nampak? So kalau switch ni boleh on tak? Boleh? Switch pun tak ada masalah. Switch ni kita tengok kat sini. Dia punya modul. Oh, dia on dia dah pakai command. Sekejap. Dia pakai command . On and off dia . So yang ini kita pakai command . Ni command dia. So command dia kat sini. Okay. Nanti saya ajar kot ni. Daripada tinggi saya dah ni. Okay . So saya configure sekarang. Tengok saya buat . Saya buat VLAN je lah kot . VLAN je lah, okay. So first PC saya pakai configuration apa? One six eight one dot one. Okay. First, klik kat PC. Cara nak configure, you kena main dengan modules. Module ni adalah port setup. Nak setup port ni. Pergi kat module. Tab yang ke berapa? Tab yang pertama.
physical module. So you have to understand how to configure the physical module. What internet port yang you nak pakai. Dalam kes tadi saya pakai apa? Saya pakai fast internet, betul? Betul? Betul. Kat mana se? Pak. Seklik ke tak? Saya tak klik. Saya tarik ni. Ni cursor ni saya bawa atas je. Saya put roll over eh. Dia keluar port semua. Nampak? Dia keluar semua information configuration. Tak ada ni kan? Semua tak set ni. Eh? Okay, so saya nak set ni. Tapi nak mode physical module ni. Saya pilih module yang saya nak pakai. So kalau ikut kabel ni, saya akan pakai copper kan? Betul? Copper betul? Ni copper kan? Copper kan kabel kita? Ya, yes, betul. So kalau copper kita pakai C lah. Ni fiber. Fiber ni fiber optic. Kena pakai yang ni. So kalau ni dia kena pakai C lah. C yang mana? Tadi nampak macam seklik fast internet tadi tu. So kena pakai CFE lah. So ambil modul yang ke yang mana? 1, 2, 3, 4. Ambil modul yang keempat. Haa ni. Ni modul dia. Alright. Okay, so kalau kita tengok kat sini, dia ada satu port eh. Kat PC memang ada satu port dah. Alright, so kalau kita add one more port boleh ke? Try set. Maksudnya, oh dah cukup lah. Dia ada memang satu port. Ya, yeah. So dia dah allocate one port for LAN connection lah. Okay, tak ada masalah. Oops, terlebih pula. Okay, check yang kedua. Modul ada tak? Ada modul yang sama eh. So kita okey. Kita klik modul ni, tarik kat situ. So memang modul yang samalah. Okey. So kita pakai fast eh. So sama dengan modul untuk yang ketiga. So kita tarik letak eh. Sepatutnya tarik cantik sikit. Kita buat macam ni, kita tutup dulu switch kan. Tutup switch ni, kita main boleh tukar port lain tu. Nampak eh? Nampak? Port tu dah empty. So kita pakai modul-modul mana pun boleh. Contoh saya nak pakai fiber kan. Saya pakai fiber. Nanti dia boleh pakai kabel fiber. Tapi yang ni saya pakai copper kan. So saya tarik balik. Make sure off eh. PC ni off ni. Baru tukar port dia. So pakai CFE. So letak kat sini. So kita pakai port copper lah. Dia banyak copper lah ya. Yeah. So yang ni copper LAN backbone, yang ni sesuai untuk ISDN line. So saya kena saya pakai kabel biasa, saya pakai CFE ke CG ni untuk gigabit. Cisco gigabit ni dia lebih kepada 1000 gig. Ya, yeah. Yang ni lebih kurang 200 1 gig lah. Ni 10 gig punya. Ni 10 gig, ni 1 gig, yang ni dalam 500 Mbps lah ya, yeah, kelajuan speednya. Alright. Baik. Habis. Tuh pun buat balik ya. Tak. Tak ada masalah. Tak ada port tu. Jadi ikut lah. Okay. Dah. Guys. Sir. Apa saya merah? On balik. Boleh, senyap benar korang ni, seronok buat apa. So, kenapa dia orange? Kenapa dia orange? Dia tengah configure. Bagi dia masa. Dia tengah configure line tu. Faham kan maksud saya? Kan tadi set off kan? Bila set on balik, dia kabel tu dia ambil masa untuk reconfigure. Ni dah okey dah. So kena tunggu oren ke hijau? Hijau. Kena tunggu sampai indikator dia jadi green lah. Baru dia fully configure untuk line tu. Dah masuk bukan fully configure line. Line tu dah boleh untuk kita connect ataupun kita actively for connection lah. Eh? Okay, saya configure bang. Okay, saya configure. Okay, pergi dekat tab yang kedua. Tadi physical kan? Saya configure
ke physical port tu. Saya tarik network card tu, network card ya, boleh lah. Saya tarik portnya, LAN port ya, LAN card tu, dan saya configure port. Ya, so sekarang ni saya nak configure IP dekat port. Ya, so IP pergi nombor 2. Tab nombor 2. So bila tab nombor 2 ni pergi kepada option port yang kita pakai tadi, apa? Fast Ethernet 0 dia ni interface. Sorry, saya nak configure interface port ni. The interface of the port yang saya set up physical tadi kan, module tadi, saya kena configure IP dekat port ni lah. Nak bagi IP kat sini agar dia boleh connect, correspond to the connection lah. Alright. Wuih, betul bang. Bawa aku masuk ke apa ni? Umi, apa cerita ni? Umi? Umi? Yes, sir. Apa masalah? Umi? Oh, sir. Apa masalah tu? Biar betul. Tidur ke? Umi? Yes, sir. Tak, apa masalah ni? Tinggal setengah jam lagi. Apa masalah tu? Saya tidur? So next week jangan next week jangan ulang lah. Bye. So saya risau you tak dapat catch up dia. Alright. Takpelah. Nanti tengok. Okay. Dah mana tadi lah? Dah lupa lah. Ya, Umi punya kerja lah ni. Okay, pergi kat fast internet ni. Pergi kat sini lah. Ni. Interface port fast internet. Pergi dekat static. Ni. Atas ni jangan tukar. Biar je. So kita bagi IP dia berapa tadi? Yang saya dah set up. Apa? Ya. Okay, tadi ya. Dah tak ada? Alamak. Alah. Ni, bagi IP ni. Betul eh? Okay. 168.1.1 255255. Okay, yang lain tak payah tukar lah. Dia pakai static IP . So this one is using the static IP address untuk PC ini communicate dengan network yang lain. Alright, so this is the MAC address. Ni layer berapa kalau MAC ni? Physical address layer berapa? Physical. Ya Allah. Physical address layer 2. Ni layer 2 punya address. Kak, ni layer berapa punya address? Ni physical layer 2, ni logical layer berapa? Layer berapa WiFi? Chapter 2, layer berapa? Azli. Layer 2. Salah, layer 3. Network layer, korang ni paham ke tidak ni? Ini physical address. Layer 2. Ya Allah. Data link layer. Yang ini network layer. Logical address. Faham tak? Tak kuasai chapter 2. Macam mana nak pergi chapter 4? Chapter 10. Saya dah cakap lah data com. Dia kena ambil daripada awal. Layer 2. Chapter 2 tu penting tu. Bila nak connect dengan device dengan device. Dia tak faham konsep layer dalam OSI tu habis. Hancur ni. Sebab dia terangkan how to connect. Apa layer kena pakai. Kalau pakai layer tu, apa address kena pakai. Dia cerita tu dalam chapter 2 tu. So chapter 2 tu penting kalau nak jadi jutera network. Kan sekejap. Dah, yang ni dah settle lah . Okay, settle. Done. Dia tak ada masalah. Cuma nanti saya testing lah. Ini desktop untuk kita punya command lah. Alright. Ini kita punya command, nanti kita testing lah . So yang ini tak ada apa lah, saya boleh tutup lah. Yeah. Betul? Okay, yang kedua saya set up kat sini. Dah berapa lah. Okay, saya pergi kat configure. Interface port. So 192.168.1.2 255 itu saja .
So ini kita punya port punya status. So kalau you nak offkan port, you off on and off lah. Automatic ni dia ikut duplex, half duplex punya style chapter 1 juga. Ya, yeah, half duplex, full duplex, ingat? Sehala, dua hala, ya. Ikut boleh. Ni speed dia. Speed maksudnya dia boleh transfer banyak bit per second lah. Dalam satu saat. So dia auto eh. So dia ikut pada kesesuaian network, nanti dia ikut kelajuan tu. Jadi port saya boleh on and off kan lah. Tak payah nanti saat lagi kan dia tutup eh. So yang ni saya pakai je port tu. Okay, 192 saya pakai configure pass internet 192.168.1.3.255 set on kan eh. Alright. Okay. So server, server ke apa? .4. Server pakai .4. Okay, configure. Pergi kat interface. Fast internet, pergi kat static. 192.168.1.4.255 lah. Okay, ni on eh. Server pun dah. Saya dah buat apa tadi? Saya dah buat apa? Saya dah con. Configure. Saya dah configure apa? Saya dah configure IP dekat device ya, untuk saya connectkan antara semua device tadi. Sir, printer tak ada IP ke sir? Try tengok, ada tak? Ada. Oh, sir tak bagi ni sir. Sir dah salah kat situ. Kesian lah printer tu sir. Bagi IP satu. Okay, so IP lah printer. File ha. Saya ingat tak ada kan. Rupanya ada IP eh. Alright, tak apa. So kita bagi satu IP kat printer ni. 168.1.5 eh. .5. Okay, cantik. Chatter eh. So semua dah ada IP betul? So macam mana tu? Haa, pergi so. Tak payah klik. Tu, nampak IP dia? Nampak tak IP tu? Nampak. Tu, dia dah bagi IP tu. Tu, nampak tu. Ha. Semua dah ada IP lah. Semua dah up. Nampak tu. Ha. Okay. So, bila dah up ni, boleh connect je ni. Ha. Dalam kita punya pemahaman kita, boleh ping ke ni? Boleh test connection ke sah? So, kita kena buat apa? Yang seterusnya, kita test the connection after the configure lah kan. So kita configure IP tadi. So kita test the connection. So how to test the connection? Pakai lab 1 punya command betul? Puan Fauzi ada ajar. Pakai command apa? Pakai command apa? Eh, korang ni biar betul. Pakai command apa nak test connection? Tuan Fauzi ajar tak? Guys. Tak ajar tu. Eh, lab 1 takkan tak ajar command lah. Command. Command ajar? Command dah ajar belum IP config semua ni? Dah. Dah belajar? Dah tapi belajar kat security. Belajar kat security? So selain daripada IP config apa lagi? Ping kan? Betul? Betul. Ping ni power lah kalau nak buat ping on dev, nak DOS attack kan. Saya boleh ajar lagi. Korang ada ilmu sikit je tu. Ni nampak ni. Tengok. Ni ping of death ni kalau you tengok. Ni adalah DOS attack. Ping of death. Ni saya ajar security. Dulu saya ajar. Ni saya tak ajar ni. Ni DOS attack. Awak. Ni kalau budak pandai lah. Tapi dia tak boleh execute kat sini. Tak lepas sebab ni utilities untuk Windows dia tak benarkan lah eh. So tak payah cerita lah. Okay, saya ping je. Saya ping apa? Saya ping apa? Saya ping IP address kan? So
saya kena ping IP address yang mana? Kalau saya nak tahu connection PC 1 dengan 2. So PC 1 kena ping IP address PC 2. PC 2. PC 2 nak tahu connection PC 1, dia kena ping PC 1 punya IP address, betul? PC 1 nak server, dia kena ping server punya address, apa-apa macam tu lah, lebih kurang eh. So IP address device lah. Eh? Device is okay. So saya try. Saya try lah. So kalau nak tengok, testing lah sekarang. Okay, satu cara tak nak ping, pakai ni je. Sama surat. Okay. Klik sekali. Hantar. Nampak? Dia menunjukkan successful. Pakai ni. Ni pergi hantar ni boleh. Eh, berjaya eh. So, the configuration is success. Alright. Successful eh. Status is successful. So, server. Success. Server pergi sini. Success. So, saya punya IP configuration tu berjaya tu tadi tu. Yang saya configure tu. Inilah yang you kena demo kat saya bila final nanti. Nampak eh? Semua. Success. Pergi printer success. Pergi ni success. Habis semua berjaya dah eh. Tapi switch tak boleh lah sebab dia tak ada port eh. Contoh kan? So, kalau saya ping switch boleh tak? Sebab dia tak ada existing port. Dia bukan VLAN. Kita tak set up VLAN ni eh. So dia hanya boleh ping semua device. Okay, ni cara lain kan. Cara yang lain kita pakai apa? Tengok-tengok. Saya pakai command tadi. Yang lab. Pergi kat command prompt. Okay, ni PC 1 ping pada PC 2 kan. Saya ping apa? 192.168 pakai IP dia. 1.2 kan. Guys. Ha, tengok. So berjaya. Ping success. Kalau success dia keluar macam ni. Kalau tak berjaya dia keluar request time out. Contoh eh. Saya ping yang tak ada IP kat dalam ni lah. Dia akan keluar macam ni. Nampak? Ha, ni gagal ni. Connection dia lost. Sebab memang tak ada IP ni kan. Ya. Yeah? Okay, berjaya. From where to where? From PC 1 to PC 2. PC 2 to PC 3. Pergi kat desktop. Pergi dekat command prompt. Ping IP address PC 3. 168.1.3 kan? Itu berjaya. Proses. The process. You pakai SCMP packet lah eh. So you test the connection success lah ni. Okay, from 3 to server. So, pergi kat desktop. Pergi dekat command prompt. Server punya IP berapa? Azli? 168.1.4 kan? Haa, sir. Success. Juga success. Server to printer. Desktop. Command prompt. Ping. Printer IP address 168.1.5 success. Nampak? Cuma berjaya, the ping connection successfully executed. Ya, yeah? Saya tak puas hati lah. Saya nak printer boleh ping tak? Guys, printer boleh ping? Tak boleh sir. Tak boleh lah, mana kau punya keyboard monitor pula printer kau nak ping. Dia tak boleh, dia device yang hanya boleh connect. Ya, ada output kan. Ni je lah yang boleh ping eh. So, connection saya success. So, I have done all success. So, design saya berjaya. Okay. So, the actual success lah. Ha? Successful. Nampak? This is how saya design. This is how saya configure. Based on the IP, corresponding IP. This is how I test the network. This is a very successful configuration. Connection, sorry. Successful connections between all the devices. And expectedly that all the design is well configured. This one is good lah.
Maksudnya kalau you boleh buat untuk final project. Right? Ada persoalan, silakan. Minggu depan saya ajar configure switch ya. Saya ajar minggu depan saya ajar ni lah. Pakai command ni. Nak configure pula. Ni saya boleh ajar security ni kat sini. Contohnya virus ada kat sini kan. Virus kat PC 3 ni tau. Dia nak merebak ke server tau. So you boleh matikan port ni. Guys. Port apa? Application 3. Guys. Ni saya buat sekarang. Try je. Ada masa sikit je. Ni saya demo lah. Korang boleh study ke? Sir, macam mana nak matikan line tu, sir? Ada virus tu. Selamatkan dia lah, sir. Network ni kan set lagi virus tu sampai kat server. Saya ni jaga security, sir. Sebab tu kena tahu macam mana configure switch agar dia boleh matikan port tu. Agar virus tak boleh lalu. Faham tak maksud saya? Ni serangan lah. Sekarang ni virus tu ada kat sini, guys. Guys. Last. Yes, sir. Okay, dia nak masuk network ni. Terak sini ni. Kalau dia pergi kat switch ni, apa attack yang kita belajar dalam security tu? Dia boleh pergi smooth kan? Dia boleh beli amplified smooth attack nanti. Dia boom, dia pergi sini. Oh, pop, dia merebak. So, kita kena matikan port ni sebelum dia pergi kat switch. Sebab switch ni amplifier. Dia amplify dia ICMP tu. Dia hantar kat semua dalam network tu. So, kita kena matikan port FA03 ni. So, kalau budak tu dia tak reti configure switch, macam mana dia nak matikan? Senang je. Tarik je lah. Kabel tu, itu kau cerita kau pergi kat server. Pergi kat server kau tarik plug tu. Memang lah, lebih baik kau cerita kau tutup je server tu. So server, sorry. Switch tu. Tahu tak? Adakah penyelesaiannya kalau saya tutup switch ni? Dapat network tak yang lain ni? Tak. Tak dapat lah kan konsep star dulu. Kita belajar chapter 1. Star, kalau central ni down, semua down tak? Down. Cuma down konsep dia. Kau pergi offkan switch pula. Senang je. Apa susah je. Aduh. Off lah switch ni. Dia cari. Kat mana off lah. Saya tak jumpa ni. Off. Switch ni macam nak off ni. Kan? Dia pun pening kat situ. Saya cari punya cari je. Saya cabut je lah kabel ni. Itu budak yang tak reti. Budak yang reti, dia configure je dekat switch ni, dia matikan port ni. Faham tak? Ni ke ni? Itu yang saya buat sekarang ni. Enable. Allah lupa. Enable, so... Masuk! Enable, so... Webex. Tak payah. Okay, so pakai kita pakai enable, so enable kita pakai terminal lah . Saya lupa ni. Jap. Show. Lupa. Lupa. Enable dah okay dah. So kita pakai switch terminal. Minit jap. Apa? Enable connect. Jap . Ada tulis kat dalam tu tak? Dah lupa pula. Okay, kalau nanti saya ajar, saya lupa command ni. Alah, okay, kalau mudah lah. Nanti kita pakai, okay, contoh kan. Saya nak matikan ni, tengok . Yang mudah ni, nak mudah lah. Minggu depan saya ingat balik command ni, saya lupa. Nak activatekan switch punya terminal.
terminal lah, terminal. Jap-jap. Saya refresh balik. Saya lupa lah nak macam native dia. Terminal. Show terminal. Oh, configure. Sorry, sorry. CONF. Ah, yes. Ya, yeah, di. Ya? Yeah? Oh, tinggal. Sat, sat, sat. Fiti. Interface port. FE 03 kan? Down. Apa nama dia? Oh, shut. Shut down. Ah, tu. Shut down. Mati. Dah. Nampak? Ah, tu. Nampak tak korang? Nampak tak? Nampak tu. Ah, tu cara kita configure bang. Ni yang mahal dekat industri ni ya, ni dia cari budak-budak yang IT handle ni lah. Kan dia mati tu kan. So line ni dia dah mati. So dia biar virus tak boleh sampai sini. Ni masih aktif. Percaya tak? Oh. Okay. Semua boleh jalan lagi. Ah. Magic lah. Okay, magic ni saya belajar. Ni kan? Ni boleh tak? Ni tak boleh lah. Dia dah fail lah. So this one dia dah isolate lah eh. Tak boleh tarik kabel. Matikan dekat sini. So nak nak onkan balik macam mana? Saya dah bersihkan balik. Saya antivirus lah apa benda. Saya configure blah blah blah. Saya up balik line ni eh. So cara nak up ni adalah no shut. No shut. Nampak? Dia jalan balik. Kemahiran command ni yang kita nak. Tak semua budak faham, tak semua budak tahu command ni. Dia nak configure switch ni ikut arahan. So, the more command yang you tahu how to configure the switch, lagi senang you handle network. Pasal tak? Saya boleh matikan mana-mana line ni. Power tak? Power. So kalau dalam 1000 connection dalam organisation tu, you boleh control mana-mana connection you boleh matikan. Kalau you tahu configure command ni lah. Tapi kalau you tak aktif command, macam mana nak tutup? You kena pergi kat server tu, kau tarik pula tau. Dah lah satu nak kena pergi ke switch tu. Tak tahu switch tu kat mana pula. Lepas tu kena cari kat switch tu, kena tarik kabel tu. Which is not consume lah kan. Tak optimize langsung lah sebagai network engineer kan. Network engineer dia biasa dia tak keluar bilik dia. Dia configure daripada bilik. Dia remote semua benda biasanya. Dia kerja dia duduk dalam bilik. Dia remote daripada dalam. Semua siap. Kan? Itu ceritanya bang. Saya demo sikit lah eh. Bagi korang macam. Wow. Wow. Korang akan sampai level ni. InsyaAllah minggu yang ke-12. Minggu yang ke-13 nanti kan. So korang punya level lain sikit daripada group lain. Group Fazrina. Group Noraisha, Group Fauzia. Lain sebab saya satu-satunya yang ajar command ni dalam ITT 300. Dan command ni terpakai di peringkat industri level. Okay. Kena riak dan takbur ke saya ada ilmu ni? Tidak. Ini saya share kerana Allah. Sebab Allah bagi saya ilmu ni eh. So nampak macam wow. Macam something lah. Tak. Saya belajar macam sama macam you tak. Okay dah. Settle? Ya? Yeah? Ni kena belajar lah. So buat macam mana tadi lah? Minggu depan saya ajar lah. Benda simple je benda tu kan. Villain dia saya set up. Nanti saya ajar macam mana set up villain eh. Ni sebenarnya dah villain lah dah ni. Ni baru satu switch tau. Special depan lah. Exit. Saya siap boleh bagi password console kat sini. Saya boleh set up password. Console eh. Itu minggu depan minggu cerita bang. Okay. So tamat di sinilah untuk introduction to Cisco.
Yang pertama is tu connecting kan. Hari ni kita belajar apa tadi? Connecting, kita belajar connecting ya, simple network cabling and testing ya. Ini saya ajar simple network cabling in terms of design, in terms of configuration and testing. Maka selesai ya. Semua dah boleh buat lah. Baik ya. Okay, clear guys? Clear. Boleh kan? So hopefully you boleh cubalah ya, masa-masa lapang sikit ke apa. Dia tengok YouTube yang saya bagi ya. Buat exercise tu saja, try-try. Orang lain tak nak, biarlah diorang tak nak. Aku ni nak buat projek yang terbaik, nak buktikan Sir Kamal ni. Aku sama level dengan dia. Oh, dahsyat kan. Aku sama ni dengan dia ni. Dia lebih kurang aku juga. Ah, boleh, tak ada masalah ya. Buat latihan banyak-banyak, selalu tengok YouTube, tengok GitHub, tengok expert-expert ya, yang selalu configure pakai Cisco kan, selalu tengok. Explore seorang-seorang. Orang tak nak buat tak apa bang. Kita nak fikir projek ni. Nak bantu kawan-kawan kita boleh settlekan projek tu. Kita buatlah sikit-sikit ya. InsyaAllah saya akan ajar sikit-sikit. Maka hari ni saya dah demo. Saya expect you minggu depan you boleh demo kat saya lah. Saya akan bagi satu case study, nanti setiap seorang saya minta tengok dia boleh design tak. Standby minggu depan ya. So minggu ni pastikan buat revision, buat latihan Cisco Packet Tracer, cuba design, cuba configure. Tak kisahlah kalau IP tu tak faham, doesn't matter, you can use other IP yang lain ya. You tak nak pakai ikut IP saya pun boleh ya. Tapi you cuba dengan IP yang lain. And then you testing lah. Testing dia pakai ping cukup. Mungkin ping tu dah kira okey lah tu kan. Pakai ping je ya. And then you see the results ya, whether that it is successful or request time out the fail ya. So minggu depan kalau ada rezeki saya tambah lagi ilmu tu dengan configuration VLAN pula. Saya tambah dua switch ya. Dua switch, kita connect dua switch pula. So ada dua, kita create dua virtual LAN. Secara virtual lah. Itu level tinggi tu. Budak TVET tu. Ya, saya akan bawa ke situ lah. Okay guys. Boleh? Boleh sir. Boleh ya? InsyaAllah ya. Baik. So dengan ni saya minta diri dululah. Saya akan pergi ke meeting dan minta semua buat latihan ya. Dan compile you punya project partners lah. You punya team 4 orang. Next week saya nak you hantar nama kat saya ya. Dan next week juga saya akan bagi satu soalan case study untuk kita sama-sama buat packet tracer untuk design, construction of design, configuration and testing ya. Sama lah. Saya akan test balik knowledge you hari ni. Next week. InsyaAllah ya. Baik, itu saja. Kita sudah dengan surah Wal-As dengan tasbih Wal-As. Wal-As inna insan. Watawasaw bin haq. Watawasaw bin sabr. Baik guys. Itu saja. Thank you kelas semua. InsyaAllah jumpa lagi next week untuk kita punya test ya. Jangan lupa hujung minggu ni study tu. Chapter 1, 2, 3, 4 tu. Jangan lupa. Hari Senin dah test dah. Betul kelas? Betul. Betul, betul Farah. Entah study ke tidak hujung minggu ni. Farah? Kita balik kampung. Farah? Tak balik. Minggu lepas dah balik. Oi, manja ujak ni. Ujak tiap minggu balik. Kampung kat mana Farah? Kat Sempang. Sempang Renggam. Oh, wow. Budak Johor. Yelah. Baik ya. InsyaAllah ya. So, wish you next week. Thank you very much. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, bye semua.